Naam. Jadi kita punya tajuk kita pada malam ini adalah rahsia utama jalan rohani dan impaknya dalam beramal. Mari kita mula berbincang. Kita mula memfokuskan kepada apa yang akan kita bincang bersama. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan pada malam ini kita diberikan manfaat, diberikan petunjuk, diberikan nikmat rezeki untuk kita mampu menjadi lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rahasia utama kita mampu membina rohani kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah dengan kita memperkuatkan, mengukuhkan, memperbaguskan kita punya keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kata beliau Al-Imam Al-Haddad. Naam. Kerana keyakinan ini, kata Al-Imam Al-Haddad, apabila sudah menjadi betul-betul kukuh di dalam hati seorang hamba, maksudnya dalam hati kita, dan keyakinan itu juga menguasai hati kita, nescaya apa yang ghaib, apa yang tidak terlihat, ka'annahu syahadatun, seakan-akan nyata. Itulah di dalam istilah ilmu at-tasawuf, khususnya dalam rukun ihsan, ya, istilahnya disebut syuhud. Maksud syuhud di sini kita benar-benar menyaksikan itu. Bagaimana mampu kita menyaksikan sesuatu yang tidak kita saksikan sebelum itu? Adalah dengan keyakinan. Kerana keyakinan merupakan asas utama kesempurnaan iman seseorang hamba. Nanti ada orang tanya, Ustaz ni kata suruh kuatkan keyakinan, memperbaguskan keyakinan dan sebagainya. Macam mana Ustaz ni? Dia kata suruh kuatkan iman tapi tidak bagi tahu pun macam mana. Nanti kita akan bahaskan. Sabar. Saya tahu tuan-tuan dan puan ini adalah orang yang cepat, advance. Jadi kita pelan-pelan. Saya pun kena pelan-pelan, takutnya offside nanti. Sama-sama, okey? Sama-sama kita pergi ke situ. Sebab saya pun nak kena kuatkan juga saya punya keyakinan, ya. Kita berkongsi, ini bukan hanya untuk para hadirin tapi untuk saya juga. Ya. Ya. Jadi kita mesti memperbaguskan keyakinan kita. Kerana keyakinan inilah merupakan asas utama kesempurnaan iman kita. Setiap orang mengimpikan kesempurnaan iman. Tidak ada orang beriman itu tidak mengimpikan kesempurnaan iman. Jadi inilah dia punya kunci dan juga tata cara, kriteria orang yang memiliki kesempurnaan iman. Sebab orang yang sudah mendapat keyakinan itu, seperti Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Beliau pernah mengatakan dulu, "Lau kushifal ghita'u mazdattu yaqinan." Meskipun ini, tengok ada botol di tangan saya. Meskipun botol ini dibuka, dia punya tudung dia tidak akan pernah menambah keyakinan aku. Sebab apa? Tertutup saja aku sudah yakin, seakan-akan aku melihat apa yang di sebalik tudung ini. Itulah puncak keyakinan. Ini ucapan Sayyidina Ali. Lau kushifal ghita'u lamasdattu yaqina. Subhanallah. Ini luar biasa, ya. Jadi untuk kita usahalah sampai ke tahap itu. Maksudnya
meskipun tidak kita nampak sebalik dinding itu. Meskipun dinding itu tidak dibuka, tapi kita melihat apa yang di sebalik dinding itu, seakan-akan kita benar-benar melihat seperti terbuka dinding itu. Itulah puncak keyakinan. Apa yang nak dimasukkan oleh Imam Haddad adalah gambaran keyakinan itu. Gambaran yakin, realiti keyakinan itu. Meskipun botol ini ditutup, meskipun botol ini tidak dibuka, dia tetap nampak. Dan meskipun botol ini dibuka, tidak menambahkan keyakinan dia. Sebab apa? Tidak terbuka botol ini, dia sudah nampak apa yang di sebaliknya. Ini yakin. Maksudnya, yang objektif yang nak disampaikan, target kita yang nak disampaikan oleh Al-Imam Haddad ini adalah keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pencipta, yang dia sudah menggariskan semua daripada ajal kita, rezeki kita, apa lagi, semua itu sudah Allah tetapkan. Tidak ada ruang, tidak ada celah untuk kita merasa ragu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kebanyakan daripada kita ini selalu berfikir apa yang akan terjadi di masa akan datang. Yang mana masa akan datang ini adalah perkara yang belum berlaku. Kebanyakan kita ini risau apa yang tidak terjadi, apa yang belum terjadi. Maksudnya masa hadapan. Kita banyak merasa takut terhadap perkara yang belum berlaku. Adakah masuk akal kita mengatakan perkara yang belum berlaku, kemudian kita sibuk untuk memikirkan perkara yang belum berlaku? Ini perkara yang sangat kalau mengikutkan, ya, tidak sesuai daripada pemahaman orang yang beriman. Itulah keyakinan. Maksudnya apa? Apapun yang akan terjadi, kita tidak memikirkan itu. Kita memikirkan apa yang sekarang ini. Maka keyakinan kita kepada Allah demikian. Meskipun dibuka itu tudung, tidak menambahkan keyakinan kita. Lau kishifal ghita'u lamazdadtu yaqina. Ini ucapan Sayyidina Ali. Nah. Jadi keyakinan itu gambaran dia macam mana? Keyakinan ini adalah satu ungkapan ataupun gambaran kuatnya iman, kukuhnya iman, dan juga mantapnya dia tertusuk di dalam hati kita, sehingga menjadi seperti bukit yang kuat dia punya pasak dia. Bukit besar ni, ya. Di bawah tanah itu kita tidak nampak apa yang ada. Tapi macam mana bukit itu boleh kukuh, tidak bergoncang? Kerana di bawah bukit itu ada cengkaman yang kuat. Tidak ada bukit di dunia ini boleh bergoncang. Jadi paku bumi adalah bukit. Itulah keyakinan. Keyakinan seperti bukit gunung yang kuat mencengkam bumi. Jadi keyakinan itu adalah apa yang dalam hati kita yang tidak mungkin digoncangkan lagi. Sebab itu dia kata la tuzalziluhu asyukuku, yang mana syak wasangka tidak akan mampu menggoncangkan hati yang sudah memiliki keyakinan. Wala tuza'zi'uhu al-awham, tidak mampu keraguan mempergoyahkan hati orang yang sudah memiliki keyakinan. Nah, tidak mampu mempengaruhi, tidak memberi impak apapun di dalam hati orang yang memiliki keyakinan. Sebab itu perlu untuk kita memperkuatkan keyakinan kita kepada Sang Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga keraguan, syak wasangka itu sama sekali tidak wujud di dalam hati orang yang yakin. Seperti Sayyidina Ali, meskipun dibuka tudung ini tidak menambahkan keyakinanku, kata Sayyidina Ali. Sebab apa? Sudah yakin. Apa pun yang terjadi sama je. Hati aku sudah yakin dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun datang keraguan, meskipun datang syak wasangka daripada luar, telinga kita tidak mempedulikan. Hati kita tidak menoleh kepada keraguan dan syak wasangka tadi. Sebab apa? Sudah yakin. Tengok seperti mana syaitan tidak akan mampu mendekati pemilik hati yang yakin.
bahkan dia lari, bahkan dia itu berpisah daripada bayangnya seorang mukmin yang yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan dia itu menyerah kalah, dia menyerah, give up kepada seorang hamba yang hati dia sudah yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buktinya di mana? Kita datangkan bukti dia. Hujjah dia yang dinukilkan oleh Al-Imam Haddad dalam hadis. Seperti mana Rasulullah SAW bersabda, "Inna syaitana la yafruqu min dhilli Umar, wa ma salaka Umaru fajjan illa salaka syaitanu fajjan akhar." Bukankah kita lupa? Bukankah kita ingat? Tidakkah kita masih ingat ceritanya Sayyidina Umar ketika mana Rasulullah mengatakan keistimewaan Sayyidina Umar yang memiliki keyakinan yang luar biasa. Kata Rasulullah, syaitan pasti akan mencari jalan lain daripada jalan yang Sayyidina Umar sudah lalui. Kata Rasulullah, sungguhnya syaitan itu pasti berpisah daripada bayangan Umar. Tidaklah satu jalan yang Umar itu lalu terkecuali syaitan akan cari jalan lain untuk lalu. Sebab apa? Sebab dia tidak mampu mendekati hati orang yang memiliki keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menunjukkan kesempurnaan imannya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ini cara dia. Macam mana untuk kita memperkuatkan hati kita, keyakinan kita? Sini. Boleh kita catat, boleh kita hafal, boleh kita ingat. Ada beberapa cara. Yang pertama, ini merupakan asas dia. Cara yang paling utama. Okey, apa itu? Kita sebagai hamba mesti memerhatikan dengan hati kita. Maksudnya, kita arahkan hati kita. Kita arahkan telinga kita untuk mendengar ayat-ayat Al-Quran dan informasi-informasi yang datang daripada Rasulullah SAW yang menunjukkan kepada tentang keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala, kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ini cara paling mujarrab ataupun cara yang paling baik untuk kita memperkuatkan, memperbaguskan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana? Pertama adalah kita arahkan hati kita untuk mendengar ayat-ayat Al-Quran. Maksud mendengar itu kita mendengar saja ke? Tidak. Kita meneliti, kita mempelajari, kita mentadabbur ayat Al-Quran bersama para guru yang takut kepada Allah. Malam tadi kita bincangkan, ilmu yang kita ambil daripada seseorang, mestilah orang itu seorang yang alim, yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Naam, barulah ilmu yang kita dapatkan memiliki kualiti yang diinginkan oleh syariat. Informasi yang Rasulullah sampaikan kepada kita yang menunjukkan tentang keagungan Allah, dengan ini keyakinan kita akan terjaga. Kerajaannya Allah, kita mesti memerhatikan tentang kekuasaannya Allah dan juga tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para rasul, kesempurnaan rasul dan apa yang mereka dapatkan daripada mukjizat yang Allah berikan sebagai bentuk penguat akan hujjah para nabi. Itu pun kita mesti perhatikan. Di situlah kita akan datang di dalam pemahaman kita, oh subhanallah, inilah Allah punya didikan, inilah Allah punya tarbiyah, inilah Allah Subhanahu Wa Taala punya sistem di dalam membentuk seorang hamba menjadi hamba yang lebih dekat kepada Dia. Maksudnya apa? Kita mempelajari tentang akidah. Mempelajari tentang akidah. Dengan ini keyakinan kita akan meningkat. Nah, yang kedua, apa lagi caranya? Itu yang pertama. Kita mempelajari segala apa yang
mengarahkan kepada keagungan Allah. Itu kita belajar, kita baca, kita dengar, kita meresapi dalam jiwa kita. Keyakinan kita akan menambah. Yang kedua, kita melihat kepada apa yang ada di langit, maksudnya ciptaannya Allah Subhanahu Wa Taala, dan apa yang ada di bumi. Kita melihat macam mana? Dengan pandangan pelajaran, dengan pandangan mengambil iktibar, mengambil pelajaran. Dan juga apa yang Allah taburkan di dalam dunia ini daripada keindahan makhluk ciptaannya, ya, kebagusan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, keindahan makhluknya Allah. Kita tengok, oh, langit ni macam mana langit ni boleh begini. Kita nak mencipta, nak create langit itu tidak akan sama seperti yang Allah create. Nah, tidak akan sama. Jadi dalam akal fikiran kita akan berfikir, oh, ada pencipta. Ada pencipta. Di situlah kita akan melihat bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala merupakan Tuhan sekalian alam. Naam. Subhanallah, ya. Kita melihat di dalam diri kita ada kuku yang panjang, tiba-tiba tumbuh. Kalau tidak potong seminggu, macam mana dia boleh tumbuh? Apalagi kita punya janggut, rambut kita, macam mana boleh begitu kalau tidak ada yang menggerakkan, ya kan? Di situ kita akan melihat keyakinan kita akan menambah. Itulah di dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu annahu al-haq. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Al-ayah. Kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami di dalam alam semesta ini, dan di dalam dan pada diri mereka ada tentang kebesaran, tanda-tanda kebesaran kami, kata Allah. Kami itu maksudnya Allah. Kami akan menunjukkan, kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami di dalam alam ini dan di dalam diri mereka sendiri, sehingga jelas tampak pada diri mereka, para hamba tadi itu, bahawasanya Allah itu ada, bahawasanya Allah itu benar, Al-Haq, salah satu daripada nama Allah. Itu jadi kita melihat di sisi kita, kuat keyakinan kita. Yang ketiga, macam mana caranya? Kita beramal sesuai apa yang kita percaya dari segi zahir dan batin, dan kita lebih giat di dalam beramal dengan ilmu yang kita miliki. Macam pelajaran yang tadi malam, kita tidak beramal kecuali kita menemui ilmu itu, dan ilmu itu pun juga tidak kita amalkan lagi sehingga kita melihat ada ulama yang takut kepada Allah mengamalkan ilmu itu. Baru benar, baru betul dia punya sistem dia. Okey. Dan juga kita menggunakan segala kemampuan, energi, tenaga kita semampunya untuk mengamalkan apa yang telah kita miliki daripada ilmu pengetahuan. Allah lebih suka kepada orang yang istiqamah. Naam. Meskipun sedikit tapi berterusan. Naam. Allah suka amalan yang berterusan. Naam. Siapa orang yang sudah berusaha begitu, meskipun sikit amal dia, tapi dia selalu buat setiap hari, seperti orang yang berzikir ke, atau setiap hari dia belajar. Meskipun setiap hari dia belajar itu hanya setengah jam saja, macam kita sekarang 1 jam saja setiap hari,
insya Allah, Allah sudah janji kepada kita. Janjinya Allah bukan seperti janjinya kita. Kalau kita kata nak datang pukul 10.30, kita datang 10.40 macam saya. Ya kan? Ditulis di dalam poster 10.30, tapi datang 10.50, 10.40. Macam mana ni Ustaz? Itu kita. Tapi kalau Allah kalau sudah berjanji, apa kata Allah? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang betul-betul berjuang untuk kami, untuk Allah maksudnya, kami akan memberi petunjuk kepada mereka di jalan-jalan kami. Di jalan-jalan kami. Itu cara pertama kita melihat pentingnya, urgensi untuk menguatkan keyakinan kita. Kepentingan menguatkan kita punya keyakinan kita. Kemudian kita menyampaikan tentang tata caranya, kaifiyah, bagaimana dia punya cara untuk menguatkan iman kita. Sekarang kesan, impaknya, hasil maksudnya. Kalau orang sudah yakin, apa itu? As-sukun, tenang dia. Orang yang kalau yakin tenang. Dia tidak dia tidak takut. Dan dia juga tidak gopoh. Tenang. Tenang kepada apa? Ila wa'dillah, pada janji-janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kalau orang yang sudah yakin. Tanda dia adalah sukun, tenang. Wastiqatu bidamanillah, dan juga dia percaya. Dia percaya dengan jaminannya Allah. Luar biasa. Kalau orang sudah percaya dengan jaminan Allah, dia nak percaya kepada siapa lagi? Tidak ada yang lebih tepat, jelas dan lebih meyakinkan dibandingkan dengan jaminannya Allah. Tidak ada. Kalau Allah dah jamin, ya itu jaminannya. Nama pun jaminan. Tandanya lagi apa? Dia akan meninggalkan perkara yang menyebabkan dia sibuk daripada Allah. Orang kalau sudah yakin kepada Allah, dia akan meninggalkan perkara yang menyebabkan dia itu tinggal Allah, lupa Allah, jauh daripada Allah, dan dia akan segera kembali kepada Allah pada setiap detik, setiap waktu. Meskipun tengah bekerja, teringat, dia berzikir dalam hati dengan mulut, meskipun tangan ni tengah typing, ataupun tengah meeting dengan orang, hatinya itu masih lagi ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Dia tidak takut. Kerana yang dia berjumpa ini adalah makhluk Allah. Semuanya itu di dalam aturannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah keyakinan bahawasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-yaqinu al-imanu kulluh. Keyakinan itu adalah iman seluruhnya. Maksudnya yakin adalah asas daripada iman, asas utama. Dan seluruh maqam kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala yang mulia, akhlak yang terpuji, amal yang saleh, semua itu adalah bahagian daripada hasil keyakinan yang kita miliki. Kalau kita punya keyakinan kita lemah, ya akhlak kita pun lemah, amal kita pun lemah. Tapi kalau keyakinan kita itu kuat, mantap, maka akhlak kita pun akan jadi bagus. Kita punya amal pun akan menjadi bagus. Semua itu bergantung ke atas keyakinan kita. Kata Luqman alaihi salam. Luqman siapa ni? Luqmanul Hakim. Dalam Al-Quran diceritakan tentang dia. La yustata'ul amalu illa bil yaqin, kata dia. Tidak akan amal itu mampu diamalkan kecuali dengan yakin. Tidak diamalkan kecuali dengan yakin. Wala ya'malul 'abdu illa biqadri yaqini. Dan seorang hamba itu tidak beramal kecuali dia beramal sesuai keyakinan dia. Naam. Wala yuqassiru 'amilun hatta yanqusa yaqinuhu. Dan tidaklah berkurang orang yang beramal sehingga kurangnya yakin. Maksudnya apa? Jika kurang yakin, kurang pula dia punya manfaat amalan dia. Naam. Itu adalah keyakinan yang mesti kita perhatikan di dalam kehidupan kita sebagai orang Islam mukmin di dalam Ramadan ini. Jangan takut kalau ada yang kurang daripada rezeki kita.
kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang berlaku dalam kehidupan kita di luar Ramadan ataupun di dalam Ramadan, lebih-lebih lagi di dalam bulan Ramadan. Sebab apa? Bulan Ramadan inilah bulan untuk kita fokus keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah rahasia utama jalan rohani kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang beriman di dalam keyakinan mereka ada 3 tingkatan. Tingkatan paling rendah adalah tingkatan kita, orang awam. Okey? Ini derajat adalah derajatnya ashabul yamin. Maksudnya orang-orang yang masih dianggap beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun masih lagi mampu untuk diganggu dengan keraguan, dengan syakwa sangka. Kita punya keyakinan dan keimanan kita masih boleh diganggu, masih boleh digoncang dengan syakwa sangka. Datang saja orang menunjukkan kehebatan dia, dikata aku boleh terbang, kemudian dia tunjuk dia boleh terbang. Kita pun tanya, macam mana kamu boleh terbang? Inilah amalan saya begini. Dan saya tak solat pun. Hati kita bergoncang, hebatnya dia, tak solat pun boleh terbang. Macam mana tu? Itulah kita. Okay? Keimanan kita begitu. Tapi selama mana kita masih menjaga syariat Allah, perkara wajib, fardu ain, insya-Allah, meskipun datang keraguan mengganggu kita, menyerang kita, kita masih mampu untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dianggap oleh ulama orang ini masih beriman. Orang ini masih beriman. Ahli sunnah wal jamaah melihat masih beriman. Selama mana tidak menunjukkan ada unsur-unsur kekufuran. Yang kedua, derajat muqarrabin. Maksudnya manusia hamba Allah yang memiliki kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah. Okey, manusia biasa sama dengan kita, tapi dia lebih berbeza sedikit, seperti para ulama, para masyayikh kita, guru-guru kita yang kita melihat orang ini istiqamah, tidak pernah meninggal solat jamaah, selalu solat jamaah, dan puasa pun banyak, dan banyak berzikir, dan setiap waktu mengajarkan ilmu. Tidak mudah tu, letih. Ada daripada guru kita itu tidur hanya 2-3 jam saja sehari. Selebih itu dia buat untuk berkhidmat untuk masyarakat dan umat Nabi. Ini luar biasa. Orang seperti ini derajatnya derajat muqarrabin, disebutkan oleh Imam Haddad dalam kitab ini. Dan orang ini keraguan tidak mampu mengganggu dia, tidak mampu menggoncangkan dia. Bahkan tidak terbayangkan di dalam diri seseorang yang muqarrabin, yang memiliki derajat ini, apa yang boleh mengganggu dia. Tidak terbayang dalam diri mereka. Subhanallah. Inilah derajat yang dikatakan meskipun penutup dibuka, keyakinan aku tidak akan bertambah. Meskipun penutup ini dibuka, tidak menambahkan keyakinan saya. Maksudnya apa? Sama keyakinan dia. Maksudnya menunjukkan kemantapan, kekukuhan dia punya kekuatan, dia punya keyakinan. Ini derajat yang kedua. Derajat yang tertinggi adalah derajat para nabi dan rasul, yang tidak ada orang pun mampu mengalahkan atau melampaui keyakinannya para nabi dan rasul, kecuali para nabi dan rasul sahaja. Di antara para nabi dan rasul ada tingkatan dia. Tingkatan tertinggi sudah jelas, nabi kita Nabi Muhammad SAW dan seterusnya. Dan ini dibuktikan dalam ayat Al-Quran, bahawasanya iman kita ini ada tingkatan dia. Okey? Maksudnya iman orang awam dia ada perbezaan tingkatan. Ini dalam satu golongan orang awam macam kita. Golongan yang kedua, golongan muqarrabin, para ulama, para masyayikh. Dia pun ada tingkatan dia juga. Para nabi pun demikian. Ada tingkatan dia. Okey? Di dalam Al-Quran Allah buktikan kita dengan kalam dia. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dzul fadlil 'azim. Dan itu semua adalah keutamaannya Allah yang Allah berikan kepada siapa pun yang diinginkan. Yang mana Allah memiliki keutamaan yang agung. Maka oleh kerana itulah kita mesti memperbaiki kita punya niat kita, hati kita, keikhlasan kita. Kita mesti sentiasa menjaga kita punya tafakkur. Apa itu tafakkur? Berfikir tentang makhluknya Allah, agar supaya kita dapat keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Semakin banyak kita berfikir tentang makhluknya Allah, ciptaannya Allah, semakin meningkat kita punya keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Maka perlu untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah melalui memperbaguskan kita punya keyakinan. Okey. Boleh faham sini? Naam. Berapa jam dah? 30 lebih. Mungkin ada yang nak minum kopi, silakan. Saya pun tak nampak juga, ya kan? Boleh minum. Moreh kan? Kita moreh. Bismillah. Ada yang makan kuih ke? Tapi jangan sampai buka inilah suara, nanti terganggu pula. Baik. Kata beliau Al-Imam Haddad, tidak sah kita itu dekat kepada Allah, kita beribadat kepada Allah maksudnya, kecuali dengan apa yang telah Allah syariat, Allah perintahkan kepada kita. Perkara yang tidak Allah perintahkan kepada kita, kemudian kita lakukan itu, tujuannya untuk mendekat kepada Allah, kata Imam Haddad tidak sah. Daripada perkara yang fardu dan juga nawafil. Tengok dulu amalan apa. Okey? Bukan semuanya. Nah, seperti mana niat yang jujur ini akan memberi impak yang besar di dalam urusan yang mubah, urusan yang dikatakan urusan perkara yang jaiz, yang mubah lah, yang hukum asal dia itu harus. Dia akan memberikan kesan kepada perkara yang harus. Bila mana kita meniatkan itu qurbatan lillah, ibadat kepada Allah. Seperti contoh, kita makan untuk memperkuatkan tubuh badan kita agar supaya mampu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kita tidak melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita masih mendapatkan pahala, namun kita dianggap niat kita itu tidak ikhlas kepada Allah. Kunci ikhlasnya kita bila mana kita niat untuk kita mencari ilmu. Nanti kalau aku sudah alim, aku nak mengajar, aku nak beramal dengan ilmu itu. Kemudian kita tidak melakukan hal itu, maka niat kita tadi itu adalah niat yang bohong, kadzibah, an-niyah akadzibah. Untuk memastikan kita itu ikhlas ataupun tidak, kita lihat pada amal kita tadi. Setelah itu, macam mana kita praktis? Apakah kita praktis ataupun sebaliknya? Sekiranya kita praktis apa yang sudah kita intend sebelum ini, apa yang sudah kita niatkan sebelum ini, maka kita dianggap sebagai orang yang ikhlas. Di situ kita punya cara untuk memastikan kita ini orang ikhlas ataupun sebaliknya. Ketika mana kita memiliki ilmu ini, bukanlah untuk mengoreksi orang lain, ini untuk kita. Okey? Adapun orang lain itu bukan urusan kita. Supaya kita menjaga hati kita menjadi orang yang husnuzan. Nah, kita tidak mahu menjadi permasalahan. Kita tidak mahu mencipta create provocation ataupun problem antara manusia. Ini untuk kita. Tapi kalau mereka bertanya tentang ilmu, kita sampaikan. Nah, jadi untuk memastikan kita itu orang ikhlas ataupun tidak, kita tengok setelah itu. Saya nak makan, saya nak bekerja, saya nak berniaga, saya nak berjual beli ini. Nanti kalau saya sudah punya duit 1 juta, 2 juta ini, saya nak infak. Saya nak bangunkan bangunan untuk dia. Saya nak buat satu tempat community Muslim. Orang Islam boleh berkumpul di situ. Meskipun orang non-Muslim pun boleh juga berkumpul sebagai education. Kita boleh educate dia tentang Islam. Kita nak buat tu. Kalau saya ada duit 2 juta, saya nak buat itu. Itu niat kita asal. Asal niat kita begitu. Dapat kita duit 2 juta itu, kita tengok, banyaknya duit 2 juta ni. Ya kan? Money. Ya kan? Mata kita sudah juling tengok duit 2 juta. Bagi saya banyaklah. Mungkin bagi kalian tidak banyak. 2 juta rupiah. Itu masih banyak lagi bagi saya.
La ilaha illallah. Dapat duit 2 juta. Oh, banyak ni. Nak buat apa ni ya? Hilang. Niat awal tadi kita sudah lupa dah. Sebab apa? Itu tadi. Kita lupa, hilang tujuan kita kepada terhadap niat asal kita. Jadi, ketika mana kita menggunakan duit 2 juta itu tadi, selain daripada apa yang kita niatkan sebelum ini, bermakna kita bukan orang yang ikhlas. Bermakna niat kita sebelum itu adalah niat yang palsu. Tapi kalau 2 juta tadi itu kita guna untuk apa yang kita niatkan sebelum ini, maka dia adalah orang yang ikhlas. Di situ kita boleh memastikan kita ini orang ikhlas ke tidak. Itu cara dia. Ini yang Imam Haddad subhanallah, Imam Haddad ini luar biasa ya. Al-Imam Abdullah bin Ali bin Haddad. Itulah Imam Haddad memberitahukan kepada kita. Alhamdulillah, ilmu ini luar biasa ni. Okey. Kita mesti bersyukur kerana ada orang seperti ini menulis buku berapa ratus tahun dulu sampai sekarang kita boleh menikmati. Naam. Baik. Niat ini boleh untuk kita tasyrik. Apa itu tasyrik? Menggabungkan niat. Dalam satu niat banyak benda. Oleh kerana itulah orang yang cerdas, orang yang berilmu, educated person tentang agama Islam, dia lebih banyak keutamaan, dia lebih banyak manfaat yang dia dapatkan daripada orang yang tidak mempelajari ilmu. Sebab apa? Kalau kita orang biasa, kita nak niat solat, kita akan niat solat apa yang kita nak solat saja. Tapi kalau orang yang memiliki ilmu pengetahuan tadi, dia akan niat dalam satu solat banyak solat. 2 rakaat saja, 1 salat saja, tetapi di dalam satu salat itu banyak niat. Seperti contoh, dia menggabungkan niat salat sunat seperti salat sunat wudu. Setelah berwudu kita disunatkan untuk salat. Ada namanya salat sunat wudu. Setelah kita mengambil air sembahyang, kita niat untuk salat sunat wudu. Kemudian pada ketika itu salat subuh pula. Sebelum salat subuh kita salat 2 rakaat subuh. Boleh kita gabungkan 2 niat itu. Sunat wudu, sunat subuh. Tak tahunya pada ketika itu kita baru masuk masjid, tahiyatul masjid pula. Di dalam satu salat 3 niat yang kita dapat. Untung ataupun tidak, kita nak ambil yang satu ataupun yang 3. Orang yang cerdas, kalau orang yang berniaga, dia akan ambil keuntungannya lebih banyak. Macam mana tu? Okey, jadi kita mesti di dalam beribadat pun mesti smart. Kita mesti cerdas. Mesti kreatif. Allah mencipta kita ini hamba yang manusia yang kreatif. Faham? Di situ. Dan niat ini ada 2 makna. Yang pertama, dia seperti objektif mencari ilmu untuk mengeluarkan diri daripada kebodohan kejahilan, dengan tujuan mendorong dan memotivasi kita untuk mencari ilmu itu, maka niat ini adalah niat yang tertinggi. Okey? Maknanya macam mana? Maknanya niat yang pertama adalah ada dorongan. Sebab ada dorongan tadi, sebab ada motivasi tadi, itulah. Okey? Daripada objektif yang kita nak buat. Contohnya, oleh kerana ada dorongan untuk kita cari ilmu, okey, dan dengan kita mencari ilmu itu, niat kita tadi itu menjadi niat yang terbaik dibandingkan dengan niat-niat yang lain. Maka niat seperti ini lebih baik daripada perbuatan dalam beberapa kondisi. Okey, maka niat yang mendorong kita melakukan taat lebih baik daripada taat itu sendiri. Contoh, kita nak cari ilmu ni. Okey. Kita punya niat kita sebab apa ya? Aku nak mencari ilmu sebab aku nak mengeluarkan diri aku daripada kejahilan. Niat kita untuk mengeluarkan kita daripada kejahilan ini, niat kita ini lebih baik daripada mencari ilmu itu sendiri. Jadi niat yang seperti ini lebih baik, kata Imam Haddad. Kenapa? Ada ke niat yang tidak lebih baik? Ada. Yang di bawah dia adalah
orang yang meniatkan untuk apa? Sekejap, apa dia kata kat sini? Niat yang kedua adalah dia berniat sesuai kemampuan dia. Dia tidak akan beramal kecuali dia mampu. Dia niat dah. Okey, dia niat dah. Dia nak buat tu. Tapi satu saat dia tidak mampu untuk melakukan. Dia tak buat lah. Tapi niat dia bagus, bagus. Cuma tidak bagus daripada niat yang pertama. Okey. Jadi orang yang seperti ini masuk dalam hadis Rasulullah SAW, Allah menulis pahala bagi dia. Sebab apa? Dia sudah niat yang baik. Tapi dia tidak melakukan. Sebab apa? Dia tidak ada kemampuan. Maka niat dia ini masih biasa saja berbanding dengan niat yang sebelum tadi. Sebelum tadi itu sebab ada dorongan. Okey, sebab apa aku mencari ilmu ini? Sebab aku nak mengeluarkan diri aku daripada kejahilan. Niat untuk mengeluarkan diri kita daripada kejahilan, niat kita ini lebih baik daripada perbuatan mencari ilmu itu sendiri. Sebab itu Rasulullah kata dalam hadis, niyatul mu'mini, niatnya orang beriman khairun min amalih, lebih baik daripada amalnya. Macam mana? Itu gambaran tadi. Gambaran yang sudah kita sampaikan. Ulama menjelaskan kenapa orang Islam itu kekal dalam syurga. Kenapa? Pernah kita berfikir kenapa orang Islam itu dikekalkan oleh Allah dalam syurga? Sebab niat dia. Baik. Sebab itu tidak ada amalan yang mampu menandingi niat. Okey. Niat yang kecil mampu mengalahkan segala amalan yang zahir. Jika amalan dijadikan sebab masuk syurga, nescaya tidak sebanding. Mana boleh? Tidak sebanding. Kerana apa? Kerana kehidupan manusia di dunia tidak lama. Sekejap je umur kita 70-80 tahun kita mati. Nak dibandingkan dengan apa yang kita dapatkan di hari akhirat lebih lama. Maksudnya abadi. Selamanya. 70-80 tahun itu tidak sebanding dengan keabadian hari akhirat. Sebab itulah amalan kita tidak dijadikan sebagai pegangan untuk dimasukkan ke dalam syurga. Di dunia, kita hidup di dunia tidak lama. Maka amal banyak sekalipun, amal baik pun tidak mampu mengalahkan niat yang sedikit. Justru Allah Subhanahu Wa Taala membuat mukmin kekal ke dalam syurga kerana niat kita. Okey. Orang mukmin hidup di dunia, dia orang mukmin ya. Kita cakap tentang orang mukmin, orang betul-betul beriman kepada Allah. Setiap apa yang dilakukan itu semuanya untuk mencari ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang seperti ini kalau mati dihidupkan kembali, niatnya sama. Apa itu? Niatnya akan tetap untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nak bekerja ke, dia nak bermain kan, semuanya lillahi taala. Ini niat orang mukmin. Sebab itulah orang mukmin dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam syurga. Boleh faham sini? Itulah sebabnya kenapa ulama menjelaskan orang mukmin itu kekal di dalam syurga Allah. Sebab niat dia, bukan amalan. Amalan kita 70-80 tahun tidak sebanding dengan kehidupan yang abadi selamanya di syurga. Tapi kalau niat tadi itu mati dihidupkan kembali, niat orang mukmin ya, dia akan tetap melakukan itu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hebatnya ni niat. Jadi Imam Haddad dan ulama-ulama lain menganjurkan kepada kita, niatlah yang baik-baik meskipun kita tidak melakukannya. Okey, supaya kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum keluar rumah kita niat 100 niat, kata Imam Haddad. Sebelum keluar rumah ni kita niatkan, walaupun kita belum melakukan, kita kata aku keluar ni aku nak bantu orang, aku nak infak, aku nak sedekah, aku nak bagi salam, aku nak senyum dekat manusia, aku nak bercakap baik. Itu niat semua tu. Cuba kita kumpulkan niat itu sampai 100 ke 1000 ke. InsyaAllah dapat tu. Kebaikan ketaatan itu kan luas, banyak. Niat dulu dalam hati. Aku nak keluar ni, aku nak semayang jemaah kat sini, aku nak salat sunat, aku nak begini. InsyaAllah Allah melihat hati kita. Dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, "Innallaha la yanduru ila suwarikum wala ajsadikum, walakinnallaha yanduru ila qulubikum."
Allah tidak melihat kepada penampilan kalian. Yang Allah lihat adalah apa yang tersemak di dalam sanubari para umatku. Sebab itulah hati kita mesti bersih. Naam. Inilah impaknya. Okey, jalan kita menjalani jalan kerohanian ini, impak dia demikian. Naam. Jadi syarat amal kita dikabulkan oleh Allah mesti ikhlas. Apa yang kita niatkan, kita praktikkan. Kita buktikan dengan ini perbuatan. Dan juga apa yang kita amalkan mesti sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah, apa yang disampaikan oleh para ulama kita. Demikian yang boleh saya sampaikan pada malam ini. InsyaAllah kita akan bertemu di malam keempat besok malam pada pukul yang sama dengan tajuk yang berbeza. Sebelum kita tutup, sebelum kita habiskan, sebelum kita selesai daripada pertemuan kita pada malam ini, mari kita sama-sama membaca zikir pada bulan Ramadan yang sentiasa kita amalkan pada bulan Ramadan, yang mudah-mudahan Allah menerima dan Allah mengampunkan segala dosa kita dan Allah mengangkat derajat kita semua dan mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu yang bermanfaat, yang memberi kesan, pengaruh, impak di dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam bishawab. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Wallahu a'lam bishawab. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kehadirannya. InsyaAllah mudah-mudahan berkah. Waalaikumsalam. Sama-sama. Waalaikumsalam. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair.